Belajar Latvia. Topik pembelajaran, Aksi memasak. Sagatavot. Sediakan. Gatavot. Masak. Griezt. Potong. Sasmalcināt. Cincang. Sagriezt šķēlēs. Hiris. Nomizot. Kupas. Mazgāt. Basuh. Noskalot. Bilas. Nosusināt. Keringkan. Vārīt. Rebus. Cept. Goreng. Cept krāsnī. Bakar. Grilēt. Panggang. Tvaicēt. Kukus. Maisīt. Kacau. Sajaukt. Campur. Liet. Tuang. Pievienot. Tambah. Uzsildīt. Panaskan. Atdzesēt. Sejukkan. Pasniegt. Hidangkan. Nogaršot. Rasa. Garšot. Perasakan. Nokāst. Toskan. Pārklāt. Tutup. Vārīt. Griezt. Liet. Mahu ingat perkataan ini selamanya? Layari flashcard di sluna.com dan latih kad imbasan ini serta ribuan kad lain secara percuma. Pautan di ruangan deskripsi.